Ani wak jo ingat pis lali. Pis pondok. Pis pondok dah dekat tu sekali. Tak apalah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. La hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila a'immatil mujtahidin la siyama imamun asy-syafi'in wa khususan ila Syekh Ahmad Fatani fa ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh wa ila jami'il muslimina wal muslimat syai'ul lillahi lana wa lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله افتح علينا ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم. ولاية ده ده صار ولاية atau mali ada WhatsApp. Ada belai makan. Ada got juga sini. Ada got juga. Tak ada dah. Kita rumah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Insyaallah kita sambung muka surat 3 baris yang ketiga daripada bawah. Bermula iman itu. Nah, sesat dah deh. Agama kena dah, Islam kena dah, Nabi kena iman. Kena tu kena lah, ingat ke dak we. Eh. Agama ni gapo dah? Oh. Ugu hakke. Islam, Islam, Islam gapo ni? Eh. Hukum juga. Agama pun hukum. Islam pun hukum. Eh, gapo deh Islam? Eh? Gapo? Kuat sikit. Mengaku secara zahir tu, tanda tak tu? Halat molek. Mengikut dan menerima oleh zahir tu. Itulah Islam. Ha. Mengaku ho apa disebut agama tadi. Bila agama kata semaya wajib, kita pun mengaku kata semaya tu wajib. Pada zahir hok dalil tak tahu. Ha. Moga kita hukum lagi hok zahir ya, tak kena hukum lagi hok dalil sebab kita tak nampak dalam dia. Nampak? Ha. Bila dia mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, dia tu Islam. Walaupun dia tu mungkin bermuka-muka saja seperti golongan munafik. Ha, munafik pada akidah. Ha, tu kita tak boleh nak ayat lah. Tuhan lah tahu. Nabi je tahu. Muka Tuhan beri tahu wahyu ke Nabi. Nah, lepas tu rahsia Nabi ni tak semua orang tahu. Nabi beritahu kau kata tentu ya. Nampak? Bermula iman itu membenar hati akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati ni hok main ke perane hok ni besar ni. Hok ni setengah ada berpandangan Abu Talib pak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam tu selamat daripada azab. Ada pandangan. Cuma hok makruh di kita tak selamat lah, ada dia sering-ringi azab hok kena di Abu Talib lah. Pakar teropoh daripada api legok pakar otok. Ada munggu dia duk patuh agama Nabi waktu tu. Nah, tapi kata setengah selamat sebab dia tu iman tu ada, cuma mengucap ya doknya. Jadi atas muka dia tak boleh nak hukum dengan orang Islam.
pada tiap-tiap suatu yang mendatang ia, ia Nabi. Tanah malek. Dengan dia, dia suatu. Apa saja tiap-tiap suatu hak Nabi bawa, dia membenarkan dalam hati. Boleh tak, Rayyan? Dia benar dalam hati ini, dia mengaku kata Muhammad tu Rasul, Nabi. Hak dia kata wajib sembahyang, wajib puasa tu betul. Dia tak berlawak, dia jujur. Nah, dalam hati kita ni membenarkan. Sebab tu, apa? Ammar tu. Nih. Jadi tak rosak dia saat ni bila dipaksa oleh orang kafir dengan kata huduh di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab dalam dia tak jung dengan hak luar. Luar dia kata begitulah. Bagi nak selamat kau diri. Tapi dalam dia membohong ke apa hak dia sebut di luar saat ni. Karena terpaksa. Orang paksa dengan pelbagai orang panggil apa ni? Ancaman. Jadi dia lihat diri orang tua dia tu dimunuh dengan zoling oleh orang kafir. Tak kala tak menurut ke kehendak orang kafir Quraisy waktu tu. Sebab tu dia bila jumpa Nabi SAW, dia mengaku salah sangat-sangat rosaklah agama dia. Nabi kata tak apa, kamu terpaksa. Kamu bukan nak kata huduh pada Nabi, pada agama. Orang paksa mu. Nah. Nabi jangan kata huduh di Nabi, kata huduh di agama. Apa terpaksa? Sebab nak jaga, nak jaga jawatan. Nak makan, nak makan duit. Napa? Oh, tu bukan terpaksa. Hot terpaksa ni benda yang berkaitan dengan nyawa. Deh. Kali tak apa, kita kata huduh kok agama apa? Tak kata huduh ke? Tak pergi jawatan ni kita. Tak masuk gaji 10,000, 20,000 boleh-boleh. Oh, tu rosak di dia tu. Napa? Rosak di dia. Orang kata judi ni haram. Dosa besar. Arak ni haram, dosa besar. Walaupun ada lesen. Jadi dia ni nak jaga. Jawatan dia kata tak apa, apa haramnya, ada lesen dah kan. Halal. Bisa. Dia orang Islam, orang kafir dah biarlah. Rosak dia tu. Rosak dia. Dia hok meluluhkan bui orang buat maksiat tu, hok tu dosa dah. Dia membenarkan kata halal benda tu sebab ada lesing. Hak tu hak membawakan dia tu jadi murtad. Nah pula. Wal'ayyazabillah. Nak ingat ni. Jadi iman ni walaupun bagai dalam ni, ia ada hubung kait dengan hak luar tak ni. Sebab tu dikatakan Abu Talib tak selamat. Tapi ada juga hak menyatakan selamat. Membenar hati akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap suatu yang mendatang ia Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dia dengan suatu. Tak kiralah gajah, rima, gapo saja hak Nabi mari dak ayat ya cahaya semata-mata. Sebab tu Abu Bakar radhiyallahu an lebih dia kan apa? Kerana keyakinan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih, hak tu hak besar sekalinya. Sebab tu Nabi puji kalau ditimbang ke iman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an dengan iman sekalian makhluk, berat siapa? Berat iman Sayyidina Abu Bakar lagi. Itu pujian Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Sayyidina Abu Bakar. Sebab tu dapat gelar As-Siddiq. Ini tinggi darjah As-Siddiq ni, bukan calon-calon orang nak dapat darjah As-Siddiq ini. Hak luar dia sama dengan hak dalam ni. Tak ada duk bohong sikit kabuk. Kita ni kata saya Islamnya. Korban kau Islam? Malah ni. Nak ngaji pun suka malah dah. Saya tak Islam? Saya. Nak jaga Islam? No. Ngaji? Malah. Dari jadi tak masuk dua tu tu. Saya gimana kalau malah nak mengaji? Kalau tak mengaji nak petih ke agama lagu mana? Apa? Macam kita sebelum ni lah. Kalau tak ngaji agama pun kita tak faham. Lepas tu nak bantu agama lagu mana? Nak menerangkan kepada masyarakat nu pulak balik kampung nanti.
membenah hati akan Nabi SAW pada tiap-tiap suatu yang mendatang ia Nabi SAW dengan dia suatu daripada barang yang maklum. Maklum ni yang diketahui daripada agama dengan darurah. Nah, tengok bawah tu. Rokom nombor tiga. Jumpa. Kauluhu. Kauluhu ni katanya. Barang yang maklum daripada agama dengan darurah. Artinya barang yang diketahuikan daripada segala dalil agama. Ha, sebagai pengetahuan yang masyhur. Semua orang tahu dah benda tu. Antara segala ahli agama hingga menyerupai dengan darurah, artinya ketiadaan fikir dan bicara dah. Tak payah nak kaji selidik dah. Semua orang tahu dah. Ha, jadi dia membenarkan setiap apa hak Nabi mari bawa daripada pekerja agama secara darurah ni. Misal berkaitan dengan akhirat, nikmat azab kubur, pahala dosa. Barang yang maklum daripada agama dengan darurah dan dikehendaki dengan membenar itu, apa maksud membenar? Mengikut hati dan menerimanya nyo hati. Artinya panggil ataf muradif. Mengikut dan menerima. Sama lah tu. Kalau tak menerima lah, kemana nak mengikut? Tentulah mengikut ni di atas dasar menerima dah. Barang yang tersebut itu, mana barang tersebut? Ni bekerja ehok malu daripada agama dengan darurah ni. Dan dikehendaki dengan membenar itu, mengikut hati dan menerima nyonya hati akan barang yang tersebut itu, tiada. Habis itu tiada, yakni tiada dihukum dengan membenah hati. Tanda deh, tiada maksudnya habis itu dulu. Dan menerimanya akan barang yang tersebut itu. Situ. Tiada semata-mata mengetahui benar Nabi. Tiada apa? Tanda pada tiada tu, tiada dihukumkan dengan membenar hati. Tiada, yakni tak boleh kita nak hukum kata membenar oleh hati. Tak boleh lagi kita nak kata ni membenar hati dah ni. Tak boleh kita nak hukum kata seseorang itu membenar hati semata-mata mengetahui benarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tahu kata Nabi ni benar saja. Patah hati dia tu lagu mana? Terima ke tak? Tak terima. Jadi kalau semata-mata tahu kata Nabi ni benar, hati dia tak terima, maka tidak memadai. Tidak memadai. Dia nak hati itu menerima, hati itu tak kita tahu serta hati kita ni menerima ke mana tak ni. Tu baru dipanggil iman. Kalau kata kita tahu semata-mata, orang kafir pun tahu. Ahli kitab ni. Yahudi Nasara bukan tak tahu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Ta'ala kata apa? Puak ahli kafir Yahudi Nasara ni tahu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam ni lebih daripada dia kenal ke anak-anak dia. Sebab ada dalam kitab menyatakan alamat-alamat tanda-tanda Nabi akhir zaman ni. Tapi walaupun dia tahu, dia membenarkan tak? Tak. Beriman ke tak gitu? Tidak. Jadi maksud beriman ni bukan semata-mata mengetahui benarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam serta ketiadaan mengikut. Tak leh nak kata beriman lagi. Bos sekedar dia kenal kata tu Nabi, lepas tu dia beriman ke tak? Tak, tak dipanggil ke orang tu orang beriman. Nak dipanggil ke orang tu orang beriman, mesti dia tahu tu Nabi serta pula dia beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Serta dengan ketiadaan mengikut dan menerima. Kalau dia tak ikut, dia tak terima, maka itu tak dipanggil ke lagi beriman. Maka tiada dihukumkan dengan iman pada kebanyakan daripada segala kafir.
Talih nak hukum orang kafir tu beriman. Yang mengetahui mereka itu orang kafir bahawasanya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nabi. Nampak? Ha. Tiada dihukum ke orang kafir itu beriman pada kebanyakan daripada segala kafir. Yang mengetahui mereka itu kafir bahwasanya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nabi dan rasul. Dan semata-mata mengetahui Nabi Muhammad itu nabi dan rasul yang sebenar. Kerana apa? Tak memadai lagi kerana ketiadaan mengikut hati mereka itu. Hati mereka tak jung ikut nabi. Ha, tak panggil email lagi tu sih. Ha, gitu. Dan ketiadaan menerimanya akademika itu. Demikian itu mana? Dan ketiadaan menerimanya hati. Akan demikian itu. Demikian itu mana? Barang yang menyampai oleh Nabi. Boleh? Ha, jawab tak ada Daniel? Demikian itu barang yang menyampai oleh Nabi. Jadi kena percaya tahu kata Nabi itu sebenar, lagi pula percaya, lagi pula terima dengan bagai hak dia buat mari. Apa-apa saja hak Nabi khabarkan kita kena percaya. Sebab Nabi ini dia tak kacik bohong. Apa? Mana dalil kata Nabi tak kacik bohong? Wa ma yang tiku anil hawa si. Ha, dua kali. Wa ma yang tiku anil hawa, tidak bercakap puak Nabi ni dengan hawa nafsu. Wa ma yang tiku anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ha, kecuali hak mereka doa ayat tu ialah wahyu daripada Allah Ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, tu buat Nabi. Kita ni kecek nafsu semata. Kamu kata pada aku, aku kata pada kamu. Kita bagi kata. Oh dulu gak ni, jangan duk badi kata. Tak ada bawa manfaat sikit gabuk pun kita badi duk kata ni. Demo kata kawe, kata kawe kata ke demo, tak ada manfaat sikit gabuk. Hok jadi benarnya sete. Kita oh jadi pok teruk dia semata-mata. Tu. Wi kabar we, jangan kena tipu sokmok ni, jangan kena tipu sete sokmok. Itu dia kata kita. Belah kata tak bubuh sikit gabuk pun kalau kebenaran tu duduk di kita. Tapi bukan makna kata biar dia kata kita tu dengan makna kita tak menyatakan yang sebenar. Tidak. Dia mau kata kawin tak apa, kawin nak nyata yang sebenar ya. Dia mau kata kawin tak apa. Mungkin kerja kita nak balas ke kedemok cakap nak balas. Mungkin kata kita koho benar hok kita buat ni koho orang kata. Ya kayak gitu. Ni ujian tu koho banyak. Dan segala rukun iman itu 6 perkara. Ni dia panggil rukun ke apa kemarin kita sebut? Rukun iman, rukun ke apa? Tengok tulis dah kemarin. Beza dengan rukun Islam. Rukun ke apa rukun iman? Dia sebut sepatah tu aling dah tu. Rukun hakiki. Kalau rukun Islam? Tahu lah lima kata. Nah, rukun Islam dia panggil rukun kafir mari. Oh tu rukun hakiki, hak Islam. Rukun urfi. Hak baru jepak jawab pada hak lama, tak lama. Kalau belah hok baru masuk jawab dulu pada hok lama. Mana leh? Boleh tunggu kita hok lama ni. Boleh tunggu duduk pondok ni.
Kena cepat awak awak lalu. Tak tak ada demo biar ada kita. Tu boleh duduk nilaf situ tu. No, pada nilaf situ ya. Sebab tu seseorang ni kalau dia tok guru dia kata, awak boleh dah. Boleh ngerti ya tu, mungkin tengok dia tahu. Yang nilai laka-laka. No. Setara mana duduk mengaji, setara mana duduk tidur, setara mana duduk behek. Yang nilai belaka tu. Bawa kita tak bawa kita ayo tengok belaka. Kita ilai tak ilai tahu laku mungkin ada perio. Sebab tu ada demo tanya ni saya ni duduk mengaji, duduk mengaji ustaz juga, ngaji kok mana ni? Ngaji kok YouTube, pengaji lepas duduk dengar. Banyak demo duduk dengar pengaji lepas misbah munir tak apa boleh. Atau kira mengaji kok tak? Tak apalah kira mengajilah tapi tak sama dengan duduk depan. Nisbah keberkatan, nisbah kelebihan, tapi tak apa dolah daripada duduk langsung. Nisbah ilmu tu kalau kita tak mari pun kita dengar hok rakamai, hok lepas ko, hok live ko, gapo kalau kita lebih fokus, boleh ilmu kita lebih lagi buat tu. Tapi hok lain tu adalah jadi terkurang. Gitu boleh. Wi murajaah sakmo bab tu nak ngaji hari ni wi murajaah kok ngaji maring. Patu kalau dia murajaah pula gapo hok nak ngaji hari ni murajaah lalu. Cepatlah boleh. Kita lama nak ayat ni sebab kita baik murajaah kita dah. Kita tu kita ni nak murajaah belaka. Jadi banyak sangat nak masuk ni secara cepat. Dalam tempoh kurang daripada sebulan. Cepat awak lah lagu mana. Awak lagu mana susah juga tu. Tapi tak apa. Ada usaha penting. Usaha yang penting. Apa-apa kita buat. Dan segala rukuk iman. Rukuk hakiki lagi mana rukuk yang hakiki eh? Mana Rasidah? Ni mana rukuk hakiki eh? Tak kerti kita. Mana rukuk hakiki? Ni gana rukun hakiki kita ya tak ada salah satu tu gak dia tak jadi kali iman gak tak jadi iman dengan makna kapil lah hok unfi tadi tak ada salah satu tak membinasa lagi hok besar sat ni boleh aduh boleh tu boleh jawab kita tu. Dan segala rukuk iman itu enam perkara pertama. Boleh jawab tu sedar dah tu. Tahu kata sedar dah tu tak apa. Tidak tak boleh jawab dia kata sedar tu. Jadi rukuk iman ni rukun hakiki. Tolak salah satu rosak iman. Yang ni kapi seseorang tu. Misal kata caya ke Tuhan, caya ke Rasul, tak caya ke kita. Mana kapi dak weh? Dak. Bekno gitu. Bekno ni mau mengaji mana weh? yang tinggal aku kata dia mengaji sini weh. Caya ke Tuhan, caya ke Nabi, tak caya kita kapi ke dak? Ni. Gapo? Gak apa cek mana? Kapi ke tak? Gak apa? Kufu. Main ni. Kapi tak? Macam mana untuk jadi kapi tolok kita ni? Kita ni tolok sepatuh ya. Sepatuh ya, sehuruk ya tolok. Muka kita tak balas ngalih semua. Kita sepakat alih, nak laming ya. Tak si alih ni. Sayang kita nama alih seorang tu. Jahat ayah kata. Kawan nak ambil lamin. Alih tak si beci. Tolok alih ada Quran. Saya kata. Kapi tak? Kapi? Kenapa? Ya, tolak alih ya? Tolak alih patah ya kok. Kapi dah juga si. Si? Mana ragu-ragu tu? Raja nak teh ni.
rapi tu nak so mata pun rapi dah. Muka kalamullah laku-laku. Ada ni. Waktu nak tanya. Tolok kata bismillahirrahmanirrahim daripada ayat Quran. Kapi ke tak? Eh? Kapi ke tak? Kapi. Eh, yalah kali tolak bismillahirrahmanirrahim daripada Quran kapi. Yalah tak? Eh? Ha, sudah tak boleh nak ayat kapi tak kapi. Eh? Khilah. Macam ayat khilaf kat mana? Mu'aling ni. Yalah dah tu. Eh, habis ke tak? Tolak bismillahirrahmanirrahim daripada ayat Quran. Kata bismillahirrahmanirrahim tu bukan ayat Quran. Eh, kapi. Ah, berani nak kapi kok ke habis. Ni, ayat saat ni tu eh. Khilaf tu cerai sikit. Ni nak kena dah tu sikit tu. Masalah ni kat mana? Nah, gini. Kalau tolak bismillahirrahmanirrahim daripada ayat Quran, bismillah kok mana? Kalau dia menafikan bismillah tu tidak ayat Quran hok pada Fatihah, hok tu tak kapi. Apa? Pada Fatihah kan ada bismillahirrahmanirrahim? Tak kapi. Apa tak kapi? Sebab ada berlaku khilaf lagi termasuk ayat Quran kodok. Mazhab kita bismillahirrahmanirrahim ayat Quran ke tak? Ayat Quran sebab tu kita duk baca Fatihah dengan bismillah dulu. Semua mazhab tak boleh baca. Terus alhamdulillah. Ha tu so. Tapi kalau tolak bismillahirrahmanirrahim pada surah. Surah ke apa? Ha, Taubah ke anak dulu eh. Eh? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim tu eh. Ha, kalau tolak hak tu daripada ayat Al-Quran, ha, maka hak tu kapi. Bapa jadi kapi tu? Sebabnya sebab sepakat ulama. Sepakat ulama hak tu tu daripada ayat Al-Quran. Surah An-Namlu nih, Surah An-Namlu ayat yang ke-30. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Boleh? Ada gitu. Baik, sesat situ. Pertamanya 6 perkara tadi. Pertama, beriman artinya percaya dengan Allah. Ha, itu lagi akhir datang kita nak ngaji lah. Kita ngaji dah lepas dulu pun. Nak, no, dalam sifat 20, misbahun munni tu duduk baca dah. Ha, hak demo baru-baru ni. Hak demo lama lagi tu duduk baca hak kita Arab gapo dah juganya. Hotel dah dikebutih dah juganya. Ha, tapi bahasa dia weh, masalah ilmu tauhid ni boleh tengok lah. Nak boleh sore-sore tu susah. Masa kata nak boleh sore-sore tu susah macam mana? Nak boleh oyak ajar sore-sore hingga dapat nak WPH. Oh, kalau 10 orang nak boleh sore pun muju. Nak boleh sore pun muju. Hak boleh PH. Jadi ilmu tauhid ni ya kita nak kena ulai semua. Insya-Allah lah Habib Faridah ni kita baca lain pula. Ha gitu. Akan ke datang nanti minggu depan kau baca Fatih Faridah pula kau. Ha sebelum petang. Ha ni. Ya kena baca semua, we dengar semua. Insya-Allah. Pertama, beriman artinya percaya dengan Allah Taala. Yakni Allah Ta'ala tu Tuhan yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Mana sifat kesempurnaan? Istighna dan iftiqaru kullu ma adahu ilaih. Terkaya daripada tiap-tiap yang lain. Dan tiap-tiap yang lain tu berhajat hanya kepada Allah.
Lepas tu zat Tuhan ni, Allah ni, Allah tu apa we Allah ni? Allah tu Tuhan ke? Allah tu namo bagi Tuhan. Tuhan tu ke apa? Zat. Zat ke apa? Iyalah Allah tu namo bagi zat Tuhan. Tuhan tu zat lah. Zat ke apa? Zat protein ke? Kau zat besi? Zat ke apa? Zat yang wajibal wujud, yang mesti ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Bila kata zat bukan sifat, apa beza zat dengan sifat? Zat gapo, sifat gapo? Cepat, awak lama. Zat tu gapo? Ma qoma bi nafsi, benda yang berdiri sendiri tu yang panggil zat tak ni. Zat tu benda yang berdiri sendiri, tak tupai di lain tanda molek zat tu. Macam kita kata kertas. Kertas ni zat ke sifat? Zat lah, sebab ia berdiri sendiri. Dia tak tupai di mana lain. Putih pada kertas ni panggil ke apa? Zat ke sifat? Sifat. Apa panggil sifat? Sebab dia maqama bi ghairi, menumpai pada benda lain. Jadi Allah ni sifat ke zat? Allah ni zat ke sifat? Nama ya Allah Ta'ala tu zat ke sifat? Kena kau nama bagi zat ke kena pada sifat? Kena pada zat. Allah Ta'ala ni bukan sifat, tapi dia tu zat. Nama bagi zat. Kedua, beriman dengan malaikatnya, malaikat Allah. Jadi masalah beriman dengan malaikat ni, kita kena iktikad malaikat ni tidak jatuh, tidak perempuan. Itu khusah. Tidak jugalah. Tanda siapa dia iktikad malaikat tu jatuh, fasik hukum dia. Dosa siapa yang iktikad malaikat tu lelaki. Nabahan, malaikat tu lelaki ke perempuan? Tanda dia elok, tidak lelaki, tidak perempuan. Boleh tanda? Boleh. Elok. Siapa dia iktikad malaikat tu lelaki, fasik. Dan siapa dia iktikad kata malaikat tu perempuan, kafir. Siapa dia iktikad kata malaikat tu lelaki, fasik. Kau fasik, dosa. Siapa dia iktikad kata malaikat tu perempuan, kafir. Dan siapa dia iktikad malaikat tu khonsa, dua alat kelamin. Terlebih lagi pada kafir dia, kejinya iktikad tersebut. Lepas tu apa lagi kita nak iktikad malaikat ni? Dia dijadikan daripada nur. Dan ada setengah daripada malaikat-malaikat ni terjadi daripada titisan air mandinya Jibril, daripada air yang bawah arasy. Setengah-setengah malaikat tu dijadikan daripada air titisan mandinya Sayyidina Jibril di bawah arasy. Lepas tu iblis tu malaikat ke? Tak. Iblis tu ialah daripada api, bukan nur, bukan cahaya, api. Jadi yang lain, bukan malaikat. Anggap kata malaikat tu tak. Lepas tu sifat malaikat ni la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu sifat malaikat. Dia tak ada durhaka pada Allah. La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan dia buat apa yang Tuhan perintahkan. Ngapa tu? Mesin basuh demo ke? Dia tunjuk sih. Nak tak mana? Kau gapo tu? Ha?
Itu sifat malaikat ni boleh. Tiga perkara. Ketiganya beriman dengan segala kitabnya, kitab hok turun daripada langit. Dia panggil kitab ke apa? Kitab samawi. Kitab yang diturun daripada langit dia panggil kitab samawi. Kitab turun daripada langit dia panggil kitab samawi. Ada berapa semua kitab daripada langit ni? Iaitu 104 buah kitab. Ada 104 buah kitab semua deh. 100 buahnya dia panggil suhuf. Kitab samawi. Dia panggil kitab samawi ni setengah daripada dia panggil suhuf. Suhuf ni apa suhuf? Helaya-helaya risalah. Suhuf. Seperti Nabi Musa pun dia boleh suhuf sebelum daripada mendapatkan Taurat. 100 buah dia panggil suhuf, 4 buah lagi dia panggil kitab. Mana? Taurat bagi Nabi Musa. Injil bagi Nabi mana? Isa. Lagi kitab ke apa lagi? Zabur bagi Nabi Daud. Apa tu? Al-Quran bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tu keempatnya beriman dengan segala rasulnya. Sudahlah. Insya-Allah sambung minggu depan ni. Esok tu bidayah ni. Wallahu sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad al mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad al mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana rabbana zidna ilma Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna min 'ibadikal mukhlishin waj'alna bil 'alim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة صلى الله والحمد لله على نبينا